kita akan belajar sekarang macam mana nak menentukan waktu solat. Okey jadi sebelum daripada kita belajar tu kita akan gunakan satu alat uh, yang saya panggil sebagai model simulasi waktu solat dan saya minta untuk kamu kemaskan rehal untuk uh, letakkan di sebelah dan uh, kita akan bawa masuk alat tersebut ke dalam kelas ni. Okey jadi secara umumnya kita nak sebutkan uh, lima waktu solat ni ditentukan dengan cara kita melihat kepada peredaran matahari. Tapi bukan matahari beredar Mengeningi kita, macam kita sebut tadi kan Kita yang beredar mengeningi dia Cuma seolah-olah seperti mana uh, Matahari beredar mengeningi bumi Okey, jadi dalam keadaan biasa Matahari terbit daripada timur Dan dia akan bergerak bergerak ke barat Okey, jadi ini adalah matahari kan Saya dah sebutkan tadi Okey, ini ibarat seperti mana uh, Peredaran uh, matahari mengeningi bumi Okey, jadi waktu subuh macam mana? Okey, waktu subuh dia macam ni tau bila matahari bergerak dia berada di sini okey kalau dalam kitab disebut uh, terbit fajar sidik okey terbit fajar sidik fajar sidik tu macam mana matahari belum kita nampak tapi cahayanya kita dah boleh nampak Ah, ha, tapi maksudnya waktu subuh bila mana fajar sidik timbul ha, kalau kita tengok dia kata cahaya kemerah-merahan okey bila kita nampak sahaja bulatan matahari maka itu tandanya maksud habis waktu subuh ha, ataupun maksudnya waktu imsak dipanggil eh waktu imsak ni maksudnya habis ni waktu subuh lah ni bergerak ni waktu duha ni okey dia bergerak lagi sehinggalah matahari berada betul-betul di atas tiang nah, ni kita panggil tengah hari betul tak okey ha, jadi tergelincir tu macam mana macam ni tak tergelincir terbit bayang ke timur ada bayang ke sini ha, kamu kena tengok sikitlah eh ada ada bayang ada bayang daripada skru tu ke timur Okay, tergelincir matahari ke barat, terbit bayang ke timur. Itu maksudnya waktu zuhur. Kalau bayang masih berada di bawah objek ataupun bawah skru tadi, itu masih tengah hari, belum masuk waktu zuhur lagi. Okey. Ha, tapi apabila dia tergelincir ke barat, terbit bayang ke timur, itu maksudnya waktu waktu zuhur. Kemudian bergerak lagi. Okey. Ha, kalau kamu perasan atas hamparan bumi itu ada bulatan saya buat. Okey, bulatan tu sama panjang dengan skru tadi. Okey, sama panjang dengan skru. Dalam kitab dia sebut, dia kata maksudnya waktu asal apabila bayang lebih panjang daripada objek. Apabila bayang dia 151 cm, maka itu tanda maksudnya waktu asal. Ada dan matahari bergerak lagi. Terbenam matahari di barat. Okey. Apabila hilang bulatan matahari Maksudnya waktu maghrib Okey masuk waktu maghrib Matahari dah hilang Tapi cahaya ni masih ada Okey ha, Dan apabila dia, dia dia bergerak lagi ke bawah Hilang cahaya Hilang cahaya itu menunjukkan bahawa Habisnya waktu Waktu insyak ha, Jadi itu adalah lima waktu yang Lima waktu yang uh, Kita wajib semayang sehari semalam uh, Dan cara menentukan dia uh, Saya masukkan pula kepada tajuk yang Orang nampak macam simple tapi sebenarnya pelajar agak susah nak faham. Itulah dia tajuk uh, konsep penentuan waktu solat. Okey yang kita tahu uh, based on uh, pergerakan matahari tadi. Uh, dan uh, pergerakan waktu solat itu saya gunakan uh, model simulasi waktu solat uh, untuk menghadapi kekangan daripada teknik-teknik yang biasa digunakan uh, sebelum ini dan uh, pada akhirnya pelajar dilihat dapat memahami dengan uh, lebih baik berbanding daripada kalau kita menggunakan kaedah kaedah, -kaedah sebelum ini.